Bismillahirrahmanirrahim. In anta illa nadhir. Inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Wa in yukazzibuka faqad kazzaba alladhina min qablihim. جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير صدق الله العظيم. In anta illa nazir. Engkau tidak lain hanyalah seorang rasul pemberi ingatan dan amaran. Inna arsalnaka bil haqqi basyiran wa nadhira. Sesungguhnya kami mengutusmu dengan agama yang benar sebagai pembawa berita gembira kepada orang yang beriman dan pemberi amaran kepada orang yang ingkar. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Dan tidak ada sesuatu umat pun melainkan telah ada dalam kalangannya dahulu seorang rasul pemberi ingatan dan amaran. Wa in yukadzibuka faqad kadzdzaba alladzina min qablihim. Jika mereka yang kafir itu mendustakanmu, maka yang demikian itu tidaklah menjadi hal, kerana sesungguhnya orang-orang yang terdahulu sebelum mereka telah juga mendustakan rasul masing-masing. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Mereka telah didatangi oleh rasulnya dengan membawa keterangan-keterangan mukjizat. Wa bizzuburi wa bil kitabil munir. Wa bizzuburi, dan dengan kitab-kitab nasihat pengajaran. Wa bil kitabil munir, serta kitab syariat yang terang jelas. Ayat sebelum ini menyatakan tidak sama orang kafir dengan orang Islam, sebagaimana tidak samanya orang si buta dengan si celak, tidak samanya gelap gelita dengan nur dan cahaya, tidak sama orang yang dapat duduk di bawah teduh, di bawah bayang, dengan orang-orang yang berada di tengah panas. Jadi begitulah bandingannya orang mukmin antara orang mukmin dan orang kafir. Kemudiannya ayat pula menyatakan tentang peranan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah Nabi tidak menyampaikan keterangan dengan cukup sehingga orang masih ada lagi yang kafir, masih ada lagi yang tidak mengindahkan ajaran Nabi, masih tidak menerima Islam dengan baik? Kerana dakwah belum cukupkah? Atau persediaan mereka belum cukupkah? Ayat menyatakan engkau pula, peranan engkau tidak lain hanyalah seorang rasul pemberi ingatan dan amaran. In anta illa nazir. Engkau hanyalah seorang pemberi amaran. Artinya dakwah sudah cukup sempurna, tugas-tugas Nabi sudah sempurna. Sebab tugas Nabi tidaklah menyampaikan dakwah sehingga manusia terima dakwah itu, tidak ke situ, tidak di situ, tetapi hanya untuk memberi amaran saja. Apabila mereka sudah diberi amaran, maka sudah selesailah tugas Nabi SAW menyampai, kemudiannya memberi amaran kepada mereka, memberi amaran. Antara nama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam namanya Al-Bashiru, penyampai berita gembira. Al-Bashir, Al-Nadhiru, penyampai berita amaran. Jadi dua ini nama Nabi. Sama ada dia menyampai berita gembira kepada orang mukmin, berita buruk, berita amaran kepada orang kafir. Kedua-duanya nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekarang An-Nadhiru, in anta illa nadhir. Engkau hanyalah pemberi amaran. Yakni Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pemberi amaran. Dengan apa Nabi memberi amaran? Apakah amaran yang disampaikan oleh Nabi? Amaran yang disampaikan oleh Nabi ialah Al-Quran.
Malah Al-Quran itu sendiri juga nazir, kerana penuh dengan berita-berita amaran kepada orang-orang yang tidak taatkan Allah Subhanahu wa taala. Nabi, banyak makna bagi nazir ini sebenarnya selain daripada maknanya nabi. Sifat nabi, tugas nabi, An-Nazir. An-Nazir maknanya Al-Quran. Sebab nazir itu pun yang disampaikan oleh Nabi itu juga Al-Quran. Jadi jika Nabi itu nazir, maka Al-Quran juga nazir. Ada juga yang memberi makna nazir ini usia 40, umur 40 tahun. Bila seorang manusia sampai kepada peringkat 40 tahun, dia diberi amaran. Amaran yang diberi kepadanya, anda sudah mencecah usia 40 tahun. Sepatutnya usia ini ambillah langkah-langkah segera untuk menemui Allah Subhanahu wa taala. Sebab masa yang tinggal tidak sampai 40 lagi. Biasanya begitu. Nazir. Ada juga nazir ini diberi arti dengan kematian kaum kerabat. Orang yang sebanyak umur kita dah meninggal. Ini nazir, pemberi amaran. Jika dia dalam usia yang sama telah pergi menyahut seruan Allah Subhanahu wa taala, mengapa kita masih ada lagi di sini? Bukankah ini satu rahmat Allah, dilanjutkan tempoh amaran itu hingga ke suatu amaran yang lain? Pokoknya izar ini namanya. Izar artinya amaran. Dikatakan juga amaran ini kelemahan anggota. Mata pun sudah lemah, fikiran pun sudah lemah. Ini namanya inzar. Ada juga inzar ini diterjemahkan dengan arti beruban. Uban pun sudah putih di kepala, bukan jadi kepala, janggut habis semua bulu-bulu putih habis ini. Ini satu peringatan juga. Inzar juga namanya. Banyaklah. Ada pula yang menyatakan tanda-tanda yang ada pada tubuh badan kita ini, selain daripada bulu yang bertukar daripada ada warna kepada tak ada warna. Orang yang kelemahan, nampak kulit dah kecut, misalnya belakang pun dah bongkok, laginya. Ada pula yang menyatakan nazir ini, nazir apabila sampai kepadanya peringatan yang berulang. Peringatan yang berulang. Waktu 40 dulu dia beri dah satu peringatan. Umur 60 diberi peringatan yang kedua. Jangan tunggu sampai peringatan yang ketiga. Peringatan yang ketiga akan datang lagi sekali lagi kalau panjang umur 80. Umur 80 yang ni boleh jadi dia cukup dengan peringatan yang kedua lah. Peringatan yang kedua sudah cukup. Apa yang diperingatkan? Kalau kita baca peringatan itu dia kalau boleh dengar, dia berbunyi, ya ibadi, wahai hamba-hambaku, hal anta musta'iddun lil liqa, anda bersediakah untuk bertemu dengan Allah? Usia sudah 40, usia ini sudah cukup untuk seorang membuat persediaan untuk bertemu Allah Subhanahu wa taala. Bila-bila masa Tuhan boleh panggil untuk pergi. Jadi peringatan yang seumpama ini kalau kita dengar, dia kata iqtarabal liqa, masa untuk bertemu semakin hampir. Tapi nafsu katanya jauh lagi, nantilah dulu, boleh lagi. Boleh. Jadi ini perkara-perkara yang diberi amaran kepada seseorang yang ada padanya pegangan Islam. Ya. Ini peringatan ini adalah satu perkara yang mustahak sebenarnya. Manusia jika berfikir kepada amaran ini, dia akan berhadapan pun lagi dengan beberapa persoalan. Kecuali kita abaikan semuanya ini, sila abaikan peringatan ini, sila abaikan, kita akan bertemu penyakit. Tapi jika kita ikuti amaran ini, maka kita akan menjawab beberapa perkara lagi. Kita akan jawab kalau kita umur sudah 40 sampai satu amaran, fikirkan adakah 40 tahun lagi berada di hadapan kita? Adakah kalau 40 tahun yang lalu pergi seperti sekelip mata, apakah 40 tahun masih ada lagi di hadapan kita?
Belum tentu tidak berapa ramai orang yang mempunyai usia 80 tahun. Tak ada dah, kebanyakannya tak ada lagi 40 tahun pada masa akan datang. Di hadapan kita tak ada. Kalau ada pun pengalaman yang lalu 40 tahun, sekelip mata saja dia pergi. Samalah juga dengan usia yang ada di hadapan. Sama. Jadi oleh yang demikian tanggungjawab semakin banyak, semakin kusut tanggungjawab, sempurnakanlah apabila kita sedari bahawa kita telah diberi amaran dengan tanda-tanda yang ada pada tubuh badan, dengan usia yang lama dan sebagainya. Inna arsalnaka bil haqqi basyiran wa nazira, sesungguhnya kami telah utus engkau wahai Muhammad membawa kebenaran al-haq. Yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan suatu tiruan, tidak, tapi haqqun, benar. Yang dibawanya Al-Quranul Karim, yang dibawa ini kitab suci yang benar. Tiada satu perkataan pun yang salah. Mengingkari satu perkataan sahaja dalam Al-Quran sudah cukup untuk membawa seorang itu, untuk menjadikan seorang itu murtad. Satu perkataan saja kita nafikan ini. Quran kata kulu, kita nafikan kulu, tak payah barang-barang yang boleh dimakan ni semua boleh dimakan, asalkan sedap saja, halal tak halal. Dah sudah murtad orang itu, sudah murtad. Satu perintah saja kita mungkirinya, maka sudah murtad. Aqimus salata, dirikan sembahyang. Kita kata tak wajib sembahyang, ya, dah cukup. Oleh kerana itulah sebarang hukum yang diberi, jika tiada di dalam Al-Quran, tak disebut dalam Al-Quran, memberi peluang kepada orang itu menentang. Kalau dia menentang pun dia tidak murtad, sebab tidak ada dalam Al-Quran. Tapi jika ada dalam Quran, dia akan murtad. Nah, banyak perkara yang tiada dalam Al-Quran dipertikaikan. Tikaian itu tidak boleh kita anggap larangan itu sebagai dosa besar, tidak. Sebab orang menentangnya, dia tidak menjejaskan agamanya. Sebab jika ada orang yang menentangnya, maka dosa itu, kalaupun dosa, maka dosa kecil. Dosa kecil dia boleh hapus bila-bila saja apabila seorang itu melakukan satu amal yang besar, seperti salat Jumaat, salat jamaah, seperti salat Jumaat, seperti puasa Arafah, seperti puasa Ramadan. Kita berikanlah misalnya sebagai satu contoh saja. Kita selalu sebut juga merokoklah. Kita kata merokok dosa kecil. Beda orang merokok sekali. Dosa kecil. Sebab mana ada tunjukkan dalam Al-Quran. Al-Quran kata arak. Al-Quran kata perkara yang memabukkan. Rokok tidak memabukkan. Tidak memabukkan. Oleh kerana itu, maka hukumnya sebagai dosa, kalaupun dosa kecil. Di dalam hadis menyebutkan, ini kita sebut dosa kecil. Seorang sahabat Nabi datang untuk beribadat, untuk salat Jumaat, salat berjamaah bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab Riyadhus Shalihin yang kita baca. Tiba-tiba dalam perjalanan dia berjumpa seorang perempuan, dia pegang, dia cium. Kita kata dosa besar ni. Dosa besar. Pasal awak lakukan satu perkara yang tak boleh diterima oleh masyarakat. Cium orang perempuan di tengah jalan. Kami datang berjumpa Nabi SAW kata, nantilah dulu. Dia kata, nak semayang ke? Nak semayang, datang ni nak semayang ya Rasulullah. Sampai-sampai menunggu turun ayat, innal hasanat yuzhibnas sayyiat, sesungguhnya amal kebajikan boleh menghapuskan kejahatan. Sukanya laki-laki itu. Laki itu suka pasalnya dia ingatnya tak ada sebab dah dia ni, kena sebab dah dia, kena rejam dah, kena hukum dia dah. Tidak, itu dosa disebutnya, kata Ibn Abbas, dosa al-lamam. Nama al-lamam ini iaitu kepada dosa-dosa kecil. Dosa kecil, takrifnya dosa kecil iaitu dosa yang tidak jelas sebut dalam Quran. Ia disebut dalam Quran zina haram, tapi mukaddimah zina tak ada, tak disebut. Melihat orang perempuan salah, tapi tidak dibutilkan, perkara itu dalam Quran. Melihat orang perempuan, dengar suara orang perempuan, tidak dibutilkan, tapi yang disebutnya zina. Jadi oleh yang demikian, kalangan ulama kita tidak berani
memutuskan sesuatu yang tidak dijelaskan dengan terang dalam Al-Quran. Jadi oleh demikian Al-Quran itu Al-Haqqu namanya, basyiran wa nadhira, penyampai berita gembira dan penyampai berita amalan. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, tidak ada satu umat pun melainkan telah didahului bersama dengannya nazir. Nazir, pemberi amaran dan pemberi ingatan, sama ada Rasul ataupun puari-puari Rasul telah menyampaikan kepada mereka hukum. Jadi dengan itu adalah satu sunnah Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia tidak akan dikenakan balasan pada hari akhirat sebelum adanya nazir, sebelum adanya Nabi. Apabila Nabi didatangi kepada mereka, pembawa risalah Nabi juga datang pada mereka kalaupun tidak Nabi, maka pada ketika itu sabitlah hukum. Kalangan ulama menyatakan antara dua Nabi, namanya zaman itu zamanul fatrah, zaman antara dua Nabi. Nabi yang pertama dah meninggal, wafat. Kemudian Nabi yang berikutnya belum lahir, belum didatangi lagi. Pada ketika itu namanya zaman fatrah. Zaman ini tidak dikenakan kesalahan kepada mereka yang melakukan kesalahan. Tak salah, sebab pembawa syariat itu sudah tidak ada. Tapi lain dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disebutnya khatamun nabiyyin, penutup bagi segala nabi. Nabinya seolah-olahnya nabi telah wafat tapi syariatnya masih hidup sampai kiamat. Lain dengan nabi-nabi yang terdahulu. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir wa in yukadzibuka faqad kadzdzaba alladhina min qablihim wa in yukadzibuka, dan jika mereka yang kafir itu mendustakan engkau wahai Muhammad, maka sesungguhnya faqad kadzdzaba alladhina min qablihim, sesungguhnya telah mendusta engkau orang-orang yang terdahulu daripada kamu. Ya. Ayat ini menyatakan beberapa hakikat. Pertama sekali, pertarungan di antara kebenaran dan kebatilan ini bukan suatu perkara yang baru, tapi perkara lama. Di mana ada kebenaran, di sana ada kebatilan yang melawannya. Ada. Ini bukan satu perkara yang berlaku pada umat Nabi Muhammad sahaja, tetapi umat-umat yang terdahulu. Apabila kita mengenali bahawa pertarungan di antara kebenaran dan kebatilan ini wujud, maknanya masing-masing berebut untuk mengambil tempatnya. Hak al-batil, kebenaran juga datang untuk mengambil tempat, kebatilan juga untuk mengambil tempatnya. Kadang-kadang kita lihat siapa lebih kuat, maka dia akan dapat tempat. Jika kebatilan lebih kuat, maka kebatilan mengambil tempatnya. Jika kebenaran itu lebih kuat, maka kebenaran itu akan mengambil tempat. Kekuatan ini tidak dilihat dari hakikat kebatilan dan kebenaran, tapi dilihat dari sudut usaha-usaha untuk memperkukuhkan kekuatan dan memperkukuhkan kebatilan. Yang kedua, Allah Subhanahu wa ta'ala dalam ayat ini menyatakan menghiburkan Nabi, memberi keselesaan hidup kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila menyatakan bahawa Nabi bukan berkeseorangan dalam mempertahankan kebenaran, tetapi juga orang lain juga ada melakukan amalan yang serupa, dan mereka kadang berjaya, kadang tidak berjaya mengikut keadaan dan usaha setiap orang yang memperjuangkan kebenaran. Nabi yang tidak berkeseorangan ini, apabila dinyatakan begitu, maka Nabi merasakan sedikit lega kerana dia tidak berseorang diri. Seorang pesakit merasakan dia berkeseorangan dalam menghadapi sesuatu penyakit, dia terasa berat. Tetapi jika ada kawan-kawan lain yang sama dengannya, dia terasa lebih ringan dan lebih terhibur. Nabi juga terhibur sebenarnya dengan adanya suatu keterangan, jika engkau didustai, maka orang lain juga didustai dengan usaha-usaha yang sama. Faqad kadzdzaba alladhina min qablihim,
Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, datang rasul-rasul kepada mereka membawa keterangan, bil bayyinat dengan keterangan, wa biz zuburi dan dengan nasihat, wa bil kitabil munir dan dengan syariat yang terang nyata. Dahulu pun samalah juga, sekarang ni pun samalah. Jadi oleh yang demikian, semuanya itu dihadapkan dengan kebenaran, dipertahankan dengan kebenaran. Mana-mana kebatilan yang ada, selagi umat mempertahankan kebenaran daripada Allah, mereka akan tetap ditolong Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya diikuti ayat, summa akhadhtul ladzina kafaru fakaifa kana nakir. Kemudian aku timpakan orang kafir itu dengan azab yang membinasakan mereka. Orang kafir tidak akan dibiarkan untuk selama-lamanya. Tunggu satu hari mereka akan diambil tindakan oleh Allah. Akhadhtu, aku ambil, aku timpakan malapetaka atas orang kafir. Bagaimana buruknya akibat kemurkaan Allah yang akan menimpa mereka. Al-Quran menyatakan berbagai-bagai cara ditimpa oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada yang timpa banjir besar, halilintar, runtuh, gempa bumi dan berbagai-bagai lagi. Ini semuanya tindakan Allah Subhanahu wa taala terhadap mereka yang menentang kebenarannya.